Assalamualaikum. Hari ni Irda tadi dah masak lasagna. So sekarang kita nak masak ayam bakar. Okey. Nak masak ayam bakar je menggunakan telur and pan. So ini Irda beli yang dah siap. Marinate je, tapi kalau korang rajin, korang boleh beli yang mentah lepas tu marinate sendiri. Okey, so nak buat apa? Mari kita tengok lepas sikit. Okey. So kita masukkan je, kita susun je. Tanpa minyak, tanpa apa eh. So kita susun je ayam ni dalam and pan. Kita ambil cukup ini. Masuk je, dinding je, okay. Alright, tengok dulu dah pasang tangan dia. Okay. Actually, dengan enten ni, kalau korang nak apa nama dia, buat ayam golek, seko pun boleh masuk tau. Okay, yang 2 kilo lebih pun boleh masuk. Okay, so, dah lepas tu nak buat apa? Tutup je. Okay, tutup je. Okay, so kita ambil multi cook, kita buat okay, 15 minit je untuk ayam bakar. Lepas tu nanti kita tengok apa hasilnya. Stay tune. Alright, so tadi lepas Irda dah buat multi cook tu, so kita biar je. So tak payah nak risau ayam hangus ke apa ke, kita biar je sebab dia akan keep on